Baik, perkembangan banjir di Betong Sarawak. Penduduk terjejas yang dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS di Dewan Perpaduan Demak meningkat kepada 431 orang. Kesemua mereka itu terdiri daripada 93 keluarga. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JBPN Sarawak, mangsa tersebut ialah dari Kampung Bunge, Kampung Babu Debak, Kampung Lalang dan Kampung Debak Laut. Pusat pemindahan sementara berkenaan dibuka sejak tengah hari semalam selepas kediaman mereka dinaiki air ekoran hujan lebat selain bertembung dengan air pasang besar.